Assalamualaikum semua. Di sini kita ada satu TV Samsung 49 inci, model nanti kita tengok. Okey, kita cuba on dulu. Okey, lampu di bawah tu dia blinking merah. Okey, dia blinking. Okey, dia dah berhenti blinking . Tapi gambar tak nampak, gelap. Okay, kita cuba suluh tengok. Okay, nampak ada perkataan. Nampak HDMI, connected. Okay, ada nampak perkataan. Okay, memang ada gambar. Okey, nampak gambar, bayang-bayang gambar. Ada kemungkinan besar masalah backlight . Jadi kita cuba bongkarkan. Okay, ni kita ganti ni belak baru sampai tadi. Kita ganti. Okay, kita jangan ganti semua.
Ini kerosakan diode dia. Sebab LED ni dia gunakan diode tu. Dia menggunakan diode.